Kali ni saya ada sebuah phone Google Pixel 3 XL. Masalah phone ni tak hidup. Saya dah hantar ke kedai dan kedai repair kata motherboard dah rosak. Oleh kerana motherboard dah rosak, jadi phone ni tak boleh charge. Kalau anda lihat kat sini, 1A dan juga 5V. Tapi lepas beberapa saat, charge ni akan mati. Saya tengok dekat grup Facebook, diorang suruh beli motherboard baru daripada Shopee. Jadi saya pun dah beli satu dan ini daripada China. Ambil masa 2 minggu juga untuk sampai ni. Dan saya harap berhasil lah. Jadi jom kita tukar motherboard baru. Phone ni pernah dihantar ke kedai, jadi saya tak perlu gunakan heat gun ataupun heat pad untuk buka belakang ni sebab gam dia dah tak berapa kuat. Dan saya perasan kedai tu tak pasang balik kabel fingerprint ni. Tapi tak apa, tak ada masalah. Nak buka motherboard ni, kita perlukan torx screw T3. Dekat sini ada wayar antena, jadi kita kena cabut dulu untuk keluarkan motherboard ni. Jadi kita compare antara dua motherboard ni dan sama, cuma yang baru tak ada kamera, jadi kita kena transfer kamera daripada motherboard lama kepada motherboard baru. Selesai pasang motherboard baru, kita cuba test dulu.
dan tak ada apa-apa respon. Tapi bila saya cucuk USB meter ni, kita dapat lihat yang dia agak berbeza daripada motherboard sebelum ni. Ada menandakan bahawa phone ini sedang charge, tapi dekat skrin tak ada apa-apa. Jadi saya rasa tak berbaloi untuk beli motherboard daripada China, sebab kita tak tahu sama ada motherboard tu okey ataupun tak, dan dia mengambil masa yang lama untuk sampai. Jadi kalau nak hantar balik agak leceh. Jadi saya rasa tak berbaloi. Walaupun phone ni tak dapat diselamatkan, tapi saya dapat pengalaman macam mana cara untuk tukar motherboard baru. Sampai sini saja video kali ini. Jumpa lagi video akan datang. Jangan lupa like, share dan juga komen. Dan subscribe Alan Fit Stuff. Terima kasih.